Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk kali ni Alang nak share berkenaan dengan kontak. So Alang beli ni adalah Huawei Pura 70 Pro. So isu yang Alang alami adalah Alang tak boleh nak singkan untuk Gmail lah, Gmail contact, sorry. So Alang dah pergi ke setting, lepas tu user and account Google. So Alang gunakan email Alang sini. Kalau ikutkan dah sync dah. Okey, dah sync contact. Okey, tapi beli pergi ke contact and then pergi ke setting, display preference. Untuk Gmail yang Alang nak ni dia keluar 1000 saja. Satu tu sebab Alang test. So dia keluar 1000 saja. Jadi so untuk Pura ni dia punya isu yang Alang nampak, dia punya isu buat masa ni adalah untuk contact. Untuk yang lain semua perfect. Okay, so apa benda yang Alang buat untuk ada kontak tu semula? Ini menggunakan aplikasi kontak, pergi ke bahagian sini, manage your Google account. Selepas daripada tu pergi ke people and sharing. So kalau tengok dekat sini, okay, kontak 6497 Alang punya kontak. Okay, so pergi dekat bahagian sini. Okay, so dia akan bagi ni macam ni. Okay. Okay, kontak tu akan berubah dekat sini. 1054, dia akan slowly berubah. 2000, 3000, 4000 dan 5000 hinggalah 6000. So, okay, yang ni Alang dah try tapi dia akan hang. Nanti bila nak keluar ni dia akan hang. Okay, so itu agak menyusahkan sedikit lah. Okay, untuk step seterusnya adalah pergi bahagian kontak, tekan 3 titik atas, manage kontak. Selepas itu pergi ke import export contact. So dekat sini pilih share contact. Okey, untuk yang ni dia akan loading. So nanti dia akan pop up pergi ke WhatsApp. Okey, tunggu sekejap. Okey, sekarang ni dia dah pop up. So kita boleh pergi ke WhatsApp. Tapi dia akan send V card file. Tapi WhatsApp dia tak boleh nak accept. Sebab macam ni Alang dah log out, so dia tak boleh nak terima sebab dia menggunakan V card file. So dia tak boleh nak receive lah. So benda yang Alang buat adalah pergi ke sini balik, loading sekejap, pergi ke bahagian Gmail. Gmail Alang, maksudnya Alang pergi ke Gmail, send kepada diri sendiri lah. So macam ni Alang ke ni, Alang send ke Gmail Alang, lepas tu send. Okey, selepas daripada itu pergi ke Gmail anda. Okey, selepas daripada itu pergi ke Gmail anda. Okey, cari balik. Okey, yang ni adalah V card contact tadi yang Alang save. Kali korang kena download. Okey, kena download. Okey, selepas daripada itu pergi ke contact semula. Okey. Setting, import export, import from storage. Import tu mana? Macam Alang import tu phone lah. Okay, WeCard ok, tekan ok. So bila ok, nanti dia akan jadi macam ni. Display preference. Ok, so yang ni nampak 6431 ni dia dah ada semula. So yang macam yang Google ni, Alang pergi semula kepada user and account Google, Alang unsync kan. So buat masa ni, ini adalah cara yang Alang jumpa lah untuk kembalikan semula kontak yang daripada handphone sebelum ni. So macam ni, buat masa ni ada kesukaran sedikit untuk sync dengan Gmail kontak. Tadi Alang dah try menggunakan send menggunakan laptop, tapi dia akan dapat model yang ni, kontak yang macam ni. So yang ni dia tak boleh nak detect. So gunakan cara yang Alang bagi tahu tadi. So itu saja perkongsian daripada saya. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya, Alang Anafiq. Thank you.